Kembali lagi bersama Bola Radu. Sabah tawar paket pelancongan bola Intercity buat penyokong. Sabah FC telah memperkenalkan paket pelancongan baharu iaitu Bola Intercity, A Trip of Excitement dengan kerjasama Tourism Malaysia dan 8 agensi pelancongan di Sabah. Majlis pelancaran paket Bola Intercity with Sabah FC A Trip of Excitement ini telah berlangsung di Hilton Kota Kinabalu dan telah disempurnakan oleh YB Airul Firdaus Akbarhan, Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia. Turut hadir sama ialah Encik Iskandar Mirza Muhammad Yusof, Pengarah Kanan Bahagian Domestik dan Acara, menanggung tugas Timbalan Ketua Pengarah Perancangan Tourism Malaysia, Puan Noredah Othman, Ketua Pegawai Eksekutif Sabah Tourism Board, Encik Ahmad Marzuki Nasir, Ketua Pegawai Eksekutif Sabah FC, Encik Ibrahim Othman, Pengarah Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC, Sabah dan Puan Trisi J. Tojuka, Timbalan Pengarah Tourism Malaysia Sabah. Paket ini ditawarkan pada tanda harga RM330 untuk seorang dan setiap pembeli berpeluang untuk bertemu dan berinteraksi dengan para pemain Sabah FC. Membawa elemen sukan dan pelancongan, paket ini turut memberi peluang untuk menyaksikan sesi latihan pasukan utama Sabah di bawah kendalian Dato' Ong Kim Sri. Pada hari perlawanan pula, mereka berpeluang untuk menonton perlawanan Liga Super bersama barisan pemain legenda bola sepak Sabah seperti Hasan Sani, Madlan Marjan, Burhan Hajui, Jelius Ating dan ramai lagi. Pakej baharu ini merupakan kesinambungan kepada pakej sukan pelancongan Bola Intercity edisi pertama yang pernah dilancarkan pada Oktober 2022 dan ia telah menerima sambutan yang amat menggalakkan khususnya daripada peminat bola sepak. Pembeli bakal merasai pengalaman bermakna di Sabah apabila diberi peluang melawat beberapa destinasi atau aktiviti pelancongan di Sabah seperti Pulau Manukan, Rumah Terbalik, Tamparuli, Mount Soviet Heritage Village, Penampang, Tagal Tinopikon Walk, Penampang. Selain itu, pembeli dapat menikmati makanan laut di restoran Terapung Kampung Nelayan atau beberapa restoran makanan tradisi di Kota Kinabalu atau aktiviti urutan kaki. Kerjasama strategik Sabah FC dan Tourism Malaysia Sabah ini merupakan satu langkah positif dalam merancakkan lagi industri bola sepak tempatan. Kepada yang berminat, paket ini boleh dibeli melalui 8 agensi pelancongan yang terlibat. Layari laman web Tourism Malaysia Sabah atau terus ke platform media sosial Tourism Sabah dan agensi-agensi pelancongan yang terlibat. Terima kasih kerana sudah menonton dan jumpa lagi di video yang seterusnya. #RaduTatapRadu.